Akan kehilangan Trenggalek. Akan kehilangan Sama. Kamu akan kehilangan PAM. Kamu akan kehilangan Sarawak. Rakyat telah sedang. Rakyat telah ditimbun. Rakyat bangkit menuntut hak rakyat. Rakyat bangkit menuntut hak rakyat. Kami seluruh rakyat negeri-negeri Pulau Minang menuntut dibayar royalti. Kami akan bangkit. Kami akan bangkit sehingga kami berjaya. Insyaallah masih.